Okey. Malam ni cikgu nak tunjuk cara nak lukis yang itulah pemandangan. Yang apa? Ulat-ulat. Ulat keluar daripada tanah. Okey, kita buat garisan kaki langit dulu. Buatlah. Okey, jarak macam ni aku dah jarak jauh ni. Okey. Lepas tu membuatlah ulat tu dia keluar kot ni. Ulat ni bila lukis yang macam ni dia tak apa tau, dia macam tak kisah bentuk dia sebab dia nampak macam apa, janji dia nampak macam menakutkan lah. Cium menakutkan. Inilah ulat, ulat tanah nama dia Hana. Oh, ulat tanah nama batuk ke? Haa, betul. Buatlah dia ada macam tanduk-tanduk sikit. Okey, lepas tu ni tanah merekah ni. Okey, tanah merekah. Tanah merekah. Lepas tu konon kat sini dia keluar dia punya ekor kat sini. Dia punya tu. Ha? Ulat ni nama apa? Nama ulat ni Aiman Hakim. ulat ni. Ulat apa tu? Ulat Lena Chow. Ulat tu kita buatlah ada pokok, pokok sikit. Pokok tu biar pokok kecil tak apa kan. Pokok buat dia ni macam raksasa. Buat akak ini adalah dahan. Okay, buat macam ni je. Kita buat dahan-dahan. Sebab nanti kita akan colorkan dia guna. Buat colour. Ini pokok tumbang. Nak buat macam mana? Senang je nak. Kacang je. Pokok tumbang. Okay, buat ranting je. Tak payah nak ni. Lepas tu, okay. Macam tadi, siapa nak letak bukit ke belakang? Okay, letak bukit. So ada ni lah batang-batang kayu belakang ni. Okay, now masa untuk kita mewar. Kata dia berjual juga ni. No. Tak ada siapa tolong jawab. Lupa ingat dalam kelas. Cikgu jawab seorang. Hazim pun buat tak tahu. Gitu. Okay, lukis macam tu. Okay. Okey, daun. Pencil. Okey. Dapatlah ni ada rumput-rumput sikit. Okey. Okey, untuk langit cikgu nak guna warna ni. Warna merah campur. Merah campur biru dia akan jadi purple. Kita nak buat langit dia warna purple-purple sikit tau. Sebab dia macam suasana misteri kan. Jadi ya Hana. Wow, Hana buat ulat juga. Good girl. Ha, buat. Buat ulat zombie. Sebab ini mak bagi markah A. Okey, hampa jangan terus campur tau. Merah campur biru ni kita buat campur sikit-sikit. Jadi macam mana? Gitu. Sikit-sikit-sikit-sikit. Okey. Belum buat tanah kuku lah. Belum buat tanah kuku lah. Mana buat kalah apa? Mana buat warna purple. Langit. Apa langit? Ni purple macam ni okey lah. Purple ni. Pink. Okay. Nak buat pink bulat. Okey. Warna pink, warna purple ni dia purple gelap sikit. Maknanya merah sikit, biru banyak. Sebelah ni merah banyak. Bolehlah juga kita guna dua. Okey, jadi langit ni hampa buat dulu teknik basah atau basah. Okey. Maknanya hampa basahkan dulu apa ni langit. Dia ekor dia.
Okey, basahkan dulu. Ni cikgu buat cara cepatlah. Cikgu apa sebab kena kabut kan? Nak ajak hangpa. Sebab dia hangpa dekat Lena tak tengok pula cikgu punya demo. Patutnya cikgu buat live kan gitu. Capik Lena. Macam mesej capik. Jangan Lena video on the way. Okey, lepas tu kita letakkan warna yang paling gelap ni kat bahagian atas ni. Okey, bila dia basah terbasah, dia akan bergerak sendiri. Zombie, Ana suka zombie ke? Okey, kita masukkan bahagian atas ni warna yang gelap. Lepas tu kita masukkan yang warna ni sikit. Okey. Lepas tu kita guna teknik blend. Blend colour ni. Okey, blend. Okey, mula kita letak macam ni. Lepas tu kita masukkan ayak, guna ayak untuk blend. Blend ni maksudnya kita gaulkan yang atas dengan yang bawah. Bagi dia dapat satu warna yang sekata. Okey. Ha, ni watercolor. Color yang purple itu. Color yang purple lah, purple. Purple itu warna pink. Purple itu warna pink. Lepas tu kita warna tanah. Tanah dia warna coklat gelap pun okey. Ataupun kita campur ni dengan ochre. Ini ochre. Pokoknya. Ni warna coklat. Eh, tak nampak. Okey. Campur dengan ochre. Kita pancuhkan sikit ni. Azim tengok sini. Ni lagi ni untuk video mak. Okey, masukkan colour. Lepas tu kita buat macam ni, kamu masuk kat ochre pula. Ochre masukkan bahagian bawah macam ni. Tak apalah, kamu langgar je lah apa ni, apa? Batang kayu tu kan, langgar je. Azim tengok adik lukis apa dah. Lukis apa? Lepas tu kita blend. Kita blendkan colour tu. Blend ni maksudnya kita masukkan ayak, gaulkan dengan ayak atas. Macam tu. Satu lagi nak colour tanah ni dia. Okay, kita campur ni. Dia tak payah nak colour rata. Hampa boleh buat macam ni sebab tekstur tanah tu dia bukan licin dia macam ni. Apa panggil ni? Apa ni? Dia ada tekstur tak rata. Okey, jadi hampa boleh guna brush macam ni. X, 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 X. X, X. Kan? Mak dia pergi sekolah. Mak ulat pergi sekolah. Wah, mak dia pandai lah. Pandai mak dia kan. Okey. Sekolah. Tadi ke pasti ke? Okay, hampa tengok cara cikgu buat. Ha, cikgu buat macam ni. X, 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 X. Macam tu. X macam baju.
Mak buat X je anak. X, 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 X. X bulat ke? X bulat. X, X. X apa tu? Huruf X. X. Ha. X bulat ke? Haa, betul? X bulat. Hana lukis dulu. Cikgu mak tengok macam mana lukisan Hana. Okey, yang berkala macam ni tau. Haa, macam ni. X, X, X sekejap. Senang sebab. Okey. Masuk ke warna gelap sikit. Masuk ke ayak. Azim tengoklah. Kalau okey apa? Bukanlah tengok mak. Jadi tengoklah kamu punya video. Okey, dapat dah yang ni. Okey, lepas tu kita bagi dia kering. Okey, sekarang kita nak color bukit ni. Bukit ni kita ambil je balik warna hat ni tadi yang warna lang, apa ni? Hat ni orang panggil apa? Awan tu, langit. Ambil balik untuk kita color. Kak brus. Okey, guna brus macam ni, tajam ni. Kita ambil color yang gelap ni. Kita color bukit dia. Ah, nak color warna purple. Good, good. Mak suka warna purple. Pink purple. Azim mai lah duduk sini. Mau perlu lah sebut nama yang kat dalam video. Perlu. Yang ni pun color macam ni je. Guna color. Okay, bukit ni. Biarlah nampak warna macam ni kan. Tak boleh mah bagi assistant lah. Assistant? Tak mahu. Ulat ni sekejap kita akan warna dia warna yang lebih kontra. Kontra. Warna hijau muda ke. Ha, kan? Sebab warna yang ni dia dah macam apa? Kelam-kelam kan? Kita nak timbul kan? Ulat itu. Lupa pula color kat sini. Okey, sekarang ni cikgu nak color warna daun pula. Daun cikgu guna biru. Biru pula. Hijau muda. Hijau muda. Ni lah. Hijau muda. Campur. Hijau. Hijau. Apa murid-murid? Hijau tua. Bagus. Siapa yang jawab ni dia boleh dapat A. Alhamdulillah. Dah. Okey. Dua ni kita jangan terus guna ni. Kita campurkan mereka. Macam tu. Lepas tu. Kita boleh color. Banyak tak amat? Hmm? Hana color cantik-cantik tau. Macam mana mama? Tak tahu ya macam macam mana. Ulat kosong ni bukan Hana nak lukis. Abang Ajim tolong lukis lah ulat kosong. Ulat kosong. Ini buat bagi dia ulat kosong tu. Buat tu apa color daun ni? Apa color lelak? Elok tau ikut bentuk dia tu. Untuk yang pelukis tu. Anu buat panjang sikit. Mama dia. Mama dia pergi sekolah. Dia cinta lah baby George. Mama dia pergi sekolah. Anak dia tak pergi sekolah? Tak. Mama dia pergi
Mama dia cikgu kot. Kena dia nak belajar. Oh, dia nak belajar. Dia sedih ke? Cia dia. Esok kan lagi. Ni kita nak color batang kayu. Ni untuk color batang kayu. Batang kayu ni cikgu campur putih dengan yang apa purple atas tu. Color macam ni. Boleh ke bawa pergi sekolah? Nak pergi sekolah, pergi juang-juang. Okey, okay, kalau batang kayu dah. Lepas tu, ranting tu kamu buat, bagi tambah lebih, tak apa. Tambah, tapi pastikan bahagian bawah ni dia lebak tau. Bawah ni dia lebak, dia naik ke atas tu dia makin kecil. Jangan ranting dengan dahan tu besar daripada besar daripada kayu, batang kayu. Ana buat berkaci. Ana ulat tak kacuk. Ana ulat tak kacuk. Gitu semua. Ya ke? Okey. Pokok ni dia jadi nampak kecil sebab benalah ni dia raksasa. Jadi pokok-pokok ni jadi kecil lah. Bukannya dia keluar kot rumput-rumput. Keluar kot pokok-pokok. Celah-celah tanah kan. Okey, bagi akak ni pun apa buat lah. Ambu-ambu. Cikgu Han cakap lorat. Alay. Buat ambu-ambu sikit. Gitu. Okey. Lepas tu, tu buat di pokok belakang ni. Lepas tu, lagi pokok di sini. Pokok lagi. Okey, habis pokok ni kita akan buat daun. Daun ni kita guna warna hijau macam ni lah tadi ni. Dek. Apa buat macam ni je. Brus ni tak best. Tukar brus ni. Apa buat lagi lawa pada cikgu buat. Tahu. Cikgu ni buat cincai. Sebab apa ni lambat. Masuk je. Masuk daun. Okay, apa nak buat pokok rimbun? Apa tambah daun banyak? Apa nak buat pokok tak rimbun? Apa buat daun sikit?
pastikan kalau buat pokok daun, bahagian bawah dia rimbun. Makin ke atas yang tu dia ni lah kan. Dia tak rimbun lah. Rimbun sebelah bawah. Gitu. Ya, Hana. Emak kalau apa? Mak kalau pokok. Kalau pokok. Ulat apa tu, Amak? Ya, ulat ni nama dia ulat dinosaur. Ulat masuk tanah. Ulat masuk tanah. Bukan masuk tanah. Ulat ni dia keluar daripada tanah. Macam mana? Wah, dia... Warna hijau pula. Daun ni warna hijau. Ulat ni dia panas. Dia keluar daripada tanah. Okey. Kita bayar sikit. Warna bayar, warna bayar. Ana nak ulat dia warna apa? Warna merah? Warna bayar, Ana nak pinjam. Nak pinjam? Ana nak pinjam warna bayar. Ana nak pinjam warna pink boleh? Ana nak pinjam warna pink. Buatlah ada rumput-rumput sikit lah. Maknanya ada apa? Pokok-pokok lain lah, rumput-rumput ni. Ana tak nak lah. Kena tambahkan. Mak. Ya. Mak. Ana nak warna merah. Warna merah? Okey. Ulat ni warna merah? Okey, boleh. Warna merah dengan pink lah. Warna merah dengan pink lah. Kita buat. Macam dia comel-comel sikit. Tak boleh. Pink. Nanti dia berhantu. Dia dia apa? Nanti dia hantu ulat tu. Anak ulat ya tu. Kajian ulat bati. Anak jadi tak gerak. Kalau dia tak gerak, macam tanah lah. Dia bati. Jadi dia mati kan? Bati panas. Dia mati? Dia bati macam tanah. Kalau dia mati bukan pada muka dia ke? Pada muka okay. Dia. Warna pink ni. Allah, lari pula. Warna... Okey. Cikgu tarik sikit. Warna pink ni kamu letak bahagian tengah. Kat mana? Kat sini. Okey. Kamu letak macam ni. Lepas tu, guna warna merah, kamu letak bahagian atas. Kapa? Kapa? Kapa warna merah pula. Okey, kita nak buat. Kita kena buat tone dia, Ana. Kalau tak, dia tak comel. Kita kena buat macam ni. Buat macam ni. Baru dia ada tone. Lepas tu, okey. Lepas tu, kita basahkan brush. Kita blend. Masukkan dia sekali. Okey, dah dapatlah tone, Hana. Kalau dia comel lah, tak cantik. Kalau dia comel lah. Kalau tak comel? Kalau tak comel, mesti dia tak cantik. Tak apa. Okey, sama juga satu lagi ni. Kita buat yang sama. Masuk tengah. Masuk tengah. Apa, Mak? Lepas tu masuk merah. Ada bayar apa tu? Warna merah dekat tepi dia. Apa? Lepas tu terbasahkan brush. Kita blend. Okey, pintu pula. Hana, blend tu apa nak? Blend tu gaul. Yang merah. Yang merah. Lepas tu, buatlah ni merah. Hazim, merah tolong cari mana? Pensel warna. Tu. Warna pensel warna mak tu. Warna tu. Kat situ. Telefon tolong letak dulu. Mana pensel warna amak? Mana pensel cari dengan baju? Okey, dah dapat macam ni. Okey. Sekejap kita guna pensel warna. Okey, bila dia dah kering, cikgu nak buat
dia punya shading-shading guna ni lah. Okay, untuk kayu dia, untuk kayu ni cikgu guna pensel warna macam ni. Tak habis warna ni. Warna gelap lagi tu. Ambil warna ni. Okay, guna pensel warna ikut. Mula-mula ikut dulu. Urat-urat. Okay, lepas tu kita buat tone dia. Tone ni tak payah nak tekan sangat. Ampau ikut je. Tu kau boleh buat urat-urat. Urat-urat pokok tu. Ni pun sama juga. Nampak macam tu. Buatlah sikit je kelok-kelok kot tu. Okay. Ni. Ana buat apa Ana? Oh, terima kasih. Ana tak situ tau. Okey, itu Amma nak tanya nanti bawah Ana. Tapi nanti hampa buatlah bagi elok sikit. Cikgu ni buat dalam keadaan laju, cepat nak siap sebab nak upload dekat hampa kan. Takut dia buat malam kan, hampa tak tengok. Penat aku buat. Lepas tu cikgu guna warna hijau gelap ni untuk buat bahagian daun tu. Terima kasih Ana. Okey. Jangan bawa banyak-banyak. Nanti hampa ulat mati. Mati ulat bulu. Ulat bulu dia. Ana usik iping-iping aku ulat dulu. Ana punya ulat dah siap kah? Warna mati. Lepas tu? Atau Ana nak tanya Ana. Okey, tanya. Ni apa? Oh, tu buah mata kucing. Ya, mak korek mata kucing. Buat apa mata kucing ni? Mestilah nak makan. Ana makan nak mata kucing? Tak nak. Sebab? Ana nak makan kuih ros. Kuih ros? Alamak. Nanti mak beli lah. Mak lupa anak mak suka kuih ros. Kita buat macam ni je daun dia bagi ni. Lepas tu kamu buat tu cara yang okey bagi baca. Tu ni banyak Ana punya colour. Yang ini untuk Amak. Ana nak bagi colour Amak lukis. Habis kalau Ana bagi Amak, Ana lukis guna apa? Ha. Lukis guna warna warna hitam. Pilih buat. Hitam untuk Amak. Mak dah ada colour. Budak sikit. Tapi hampa buat bagi elok tau. Cikgu buat macam ni saja. Okey. Macam hampa boleh lukis. Lukis siap-siap atas kertas soalan. Lepas tu nanti esok kertas soalan tu bawa masuk dalam dalam waktu periksa. Apa tiru yang tu. Bukannya masuk yang apa buat latihan tu. Lukis je kat belakang. Sekejap Amat nak lukis. Waktu balok Amat tidur. Okey Hana. Ni apa ni? Daun tabuk. Okey lah. Okay, daun macam apa tau. Tak apalah. Cikgu buat macam ni. Hampa buat lah macam comel. Lemus. Okay. Kat sini pun mesti ada daun-daun lagi kan. Buat je. Okay. Ini nak
Question tu, okay, ni kita nak buat kesan tanah dia. Tanah Makkah tu. Malah warna gelap sikit ni. Okay, buat tanah di Makkah. Buat batu. Okay. Okay, ni pun. Ini untuk anak. Anak ambil uang. Sebab anak nanti tak boleh banyak-banyak. Anak tak boleh banyak-banyak. Sikit saja. Sikit saja. Gitu. Nah. Sat, mak punya warna hijau kan? Ni warna hijau. Kasih, Hana. Macam mana? Nanya mak. Saya mak. Hana tak mau tidur ke? Tak. Jadi Hana tidur ke bilik. Nak uji. Nak uji pagi habis. Untuk raksasa ni cikgu ikut balik dengan warna purple. Mama, oh. Okey. Okey, sekejap Ana lepas lukis cacik Ana pergi tidur lah. Okay, kita tekan yang tepi, makin masuk ke tengah tu, kita jangan tekan. Sebab kita nak buat tone dia. Okay. Sama juga yang ni. Yang ni tekan, bagian batu masuk ke dalam, jangan tekan. Lepas tu begitu buat dia punya urat-urat tu. Ni pun sama, masuk ke dalam, jangan tekan. Azin, kawan-kawan tidur. Okey, masuk macam ni. Bahagian ni. Cikgu buat warna purple macam ni. Allahu Akbar, Hana. Aduh. Lepas tu kita buatlah bayang. Bayang pokok ni, bawah ni. Macam ni je lah cikgu buat. Lepas tu mata dia gelap macam ni. Mama dah keluar dah putih. Okay, lepas tu nak menarik lagi buat lah dia. Mama dah keluar dah. Mama dah keluar dah. Apa dia Ana? Dah keluar putih.
Ya ke putih tu dia kena tekan, tekan. Ha, tekan kuat. Okey, bolehlah macam ni. Macam mana? Kamu kena try.